Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad dijatuhkan hukuman penjara 54 tahun dan denda RM15.45 juta selepas didapati bersalah atas 9 pertuduhan rasuah RM3 juta. Hukuman penjara berjalan serentak selama 6 tahun. Bekas pengerusi Mara Incorporated bergelar Datuk akan didakwa dengan 22 pertuduhan rasuah di Mahkamah Session Rasuah Kuala Lumpur Jumaat ini. Kumpulan pro-demokrasi melancarkan protes rampasan kuasa junta tentera dengan melancarkan kempen mengetuk periuk belanga dan horn kereta. Perinciannya di astroawani.com dan Awani 7.45 malam ini.